Assalamualaikum, Tajah. Zao shang hao. Okay, so untuk kelas making kita pada kali ini, Lausha sediakan video ini untuk student tengok balik video dan recall balik apa yang kita dah belajar kat dalam kelas. Untuk DIA 1D, ini adalah pertama kali awak tengok video dan belajar bahasa Mandarin online. So, saya harap awak boleh ikut dengan baiklah. 那我们现在可以开始。 So, untuk bahasa Mandarin, macam Lausha pernah cakap dekat dalam kelas, 我们叫华语, 华语. So, sekarang kita akan belajar 华语, okay? 好,这个, 欢迎大家来学习华语, 我是念, welcome, welcome semua orang, welcome everyone. Learning Mandarin. 我们来上课. Kita start class sekarang. 来上课. So sekarang kita tengah 上课. Macam saya pernah katakan sebelum ni, Mandarin dia ada tulisan dia, Chinese characters dia. So macam yang awak tengok dekat atas tu, bahagian atas tu adalah Chinese characters, which we call 汉字. 汉字. Ikut saya, 汉字. Okay, so macam mana kita nak baca 汉字 kalau kita tak tahu apakah perkataan tu, kan? So kita akan belajar pinyin. So bawah tu adalah pinyin. Pinyin ni adalah guidance untuk kita sebut perkataan tu. So kalau awak boleh faham macam Hanzi ni macam Jawi lah, dan Pinyin ni macam Rumi dia. So it's a bit easy, kan? Okay, untuk kita belajar. So jangan risau, dalam assessment kita semuanya dalam Pinyin. Kalau awak tengok dalam buku, memang ada Pinyin dekat situ. So ada Pinyin, ada Hanzi. So, awak hanya baca yang pinyin sahajalah. Cuma Hanzi ni boleh untuk awak tahu. It's an added knowledge lah untuk awak. So, macam bila awak keluar, contoh awak tengok perkataan ni, kan? So, kalau kita tutup ni, awak boleh baca ini adalah Huayu. Huayu. So ia macam satu kepuasan lah untuk awak sebenarnya kalau awak tahu Hanzi. Tapi untuk dalam syllabus kita, tak ada yang betul-betul spesifik untuk kita belajar Hanzi. Itu hanyalah added knowledge sahaja, okay? Yang penting awak boleh cakap dengan baik. Alright. So next, dalam pinyin dia ada tiga komponen. Ingat, ada tiga komponen. First ada initials, which is consonants. Ada consonants, and of course akan ada vowels, which we call finals, and tones. This is the like exciting part in pinyin world, we can say. Sebab apa yang membezakan bahasa Cina pinyin dengan Malay, dengan English, is that they have tones. So bila kita sebut perkataan ma tu, biasa kita ma sahaja, kan? Ma. Tapi dia bila ada tones yang satu tu, itu satu, eh. So kita akan sebut ma, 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 macam tu. So the other one, how. Biasa kita sebut how je lah. How, how, how. Tapi bila ada tones, ada macam V kat situ, tones tiga kita panggil, kita akan sebut macam ni. How, how, how. Okay, so ma dengan how, beza the tones dia. Tones yang berbeza membawa maksud yang berbeza. So bila kita cakap dalam bahasa Cina, hati-hati dengan tones yang kita gunakan. So kalau tones tu adalah satu, kan, ma, ma, so maksud dia lain lah. Contoh mama, mama, ma, mama, itu ma. Tapi kalau kita sebut ma, ma, sama dia punya tones dengan how tu, kan? Ma, ma tu maksud dia kuda.
So nampak kan perbezaan tone membawa maksud yang berbeza. Sekejap lagi kita akan tengok berapa tones yang ada dalam pinyin world ni kan. Okay, first one is initials. Shengmu. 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 Konsonan dia lah. So maksudnya shengmu ni adalah huruf yang membawa bunyi kepada perkataan tersebut. Okay. Contoh, inilah dia punya list shengmu yang ada. So kalau kita baca sekarang, kita akan baca B, P, M, F, D, T, N, L, G, K, H, kan? So sebutan dia macam tu. Tapi sebutan dalam bahasa Cina lain sikit. Macam mana sebutan dia? Macam tu. Okay, so kita sebut macam ni. Okay. Adakah dia bopomofo sahaja? Tidak. Kita sebut macam ni. Awak boleh ikut saya. Ni men kei ge wo tu, wo men yi qi tu. Walaupun saya tak dengar suara awak, tapi awak boleh ikut saya. Buo, buo, buo. Okay, tu buo. Next. Fuo, fuo, fuo. So beza B dengan P adalah B tu awak sebut macam P sikit lah. Puo. Contoh perkataan pau, pau, pau. Lagi pei, pei, pei. Tebal sikit B tu. Tapi kalau P sebutan dia macam ni. Pau, pau, pau. Pay, pay, pay. Kalau awak perasan, kita akan keluarkan angin. Awak boleh rasa dengan tangan awak, letak tapak tangan dekat depan mulut. Pau, pau. Tak ada rasa apa-apa, tapi pau, pau, pau. Dia akan keluar angin. Awak akan rasa angin tu. Cuba buat sendiri ya, kat sini. Okay. Itu buo dengan puo. And then muo, muo, fuo, fuo. Okay, itu adalah buo, puo, muo, fuo. Alright. Next. Te, te, te. Awak punya D tu macam awak sebut T. Awak jangan kedalamkan D awak tu. Kalau kita kan kata di dalam. Tapi kalau T yang ni, dia akan sebut macam ni. Ti dalam. Awak pernah dengar kan orang Cina sebut kan? Kalau dia punya D tu macam mana ada saya? Ha, D tu. So sebabnya dalam bahasa Cina, pinyin memang diorang sebut D tu sebagai T. T. Contoh perkataan tai. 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 Ta, ta, tuo, tuo, D-U-O kita sebut sebagai tuo, okay? Itu te. Kalau ti macam ni pula? Te, te, te. Awak boleh rasa juga dekat tangan. Te, te, te. Te, dia ada keluar angin sikit. So, te, contoh kan perkataan tai. Tai dengan tai. Lain eh. Tai. Tai tu bawa. Tai. Wo tai xing li. Saya bawa luggage. Wo tai tai. Tai tai maksud dia isteri. Isteri. Tai hao lah. Sangat bagus. Contoh. So, nampak kalau T memang dia lain sikit. Contoh lagi, tau, tau. Okay, so itu perbezaan te dengan te. Boleh? Boleh ikut? Okay, so kalau kalau ada masalah, boleh voice note Lausha. Nak tahu Lausha betul tak sebutan saya ni, boleh je nak voice note anytime. Okay. Ne, ne, le. Le. So itu adalah group te, te,
nơ lơ. Tơ thơ nơ lơ. Boleh? Hen hao. Okay, next. Kita pergi kepada ge. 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 Contoh, gege. Wo de gege. Maksudnya abang saya. Gege adalah abang dalam bahasa Cina. Wo de gege hen shuai. Abang saya sangat handsome. Contoh. Okay. Itu ge. Next, kita pergi kepada ke. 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 Contoh perkataan. Kau. Kau. Ataupun ka. Ka. Ataupun kai. Kai. So, beza sikit dengan G. Kalau contoh G, guy, guy, kau, kau, lagi, ga, oh, tak ada, ga tak, gangga, gangga, ga, ga, ga. Okay, so nampak tak perbezaan G dengan K kat situ. K tu dia macam awak kena tekan sikit dekat, dekat tekak awak tu lah. Ka, ga, ka, ga, ka. So, bezakan kat situ eh. Ge, he, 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 he. Contoh perkataan. Hai, hai bian, hai bian, hai bian. Hai bian ni maksud dia pantai, tepi pantai. Hai bian. Okay. Ataupun kita sebut sebagai hao. Ni hao. Ni hao ma. Wo hen hao. So, nampak tak? H tu awak tekan sikit lah dekat sini. Tapi yang paling tekan lah K lah. Ke. Kao. Kao shi. Wo men you kao shi. Kami ada exam contoh. So, kena bezakan sikit. Ge. Ke. Ke. Dapat ke? Adakah saya laju sangat? Kalau laju, awak boleh nak berhenti sekejap, pause, lepas tu ulang balik, ulang balik lah. Okay. Alright, next. Kita pergi kepada kumpulan yang kat bawah tu. G. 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 Okay, Q tu kita sebut sebagai Chi. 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 X kita tak sebut sebagai Z tapi kita sebut sebagai C. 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 Saya ulang lagi sekali. G. G. C. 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 Okey. Q. Q tu kita sebut macam kita sebut C. C, C-H-I. Tapi dia bukanlah C-H-I, dia adalah Q-I. Nampak tak? So, kalau awak nampak Q, itu bukanlah K. Contoh kan, kita sebut nama dia Su Qing. Su Qing. Dalam bahasa Cina, Su Qing nama orang lah. Bila sebut Su Qing, ejaan dia adalah S-U-Q-I-N-G. Su Qing. So, bukannya C-H-I-N-G tapi dia Q-I-N-G. Contoh perkataan Q dengan Yu kita sebut sebagai Qu. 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 So, Q tu awak kena tukar sikit mindset kita sekarang ni. Bila Q kita sebut macam sebagai C-H. As a C-H. Ingat kat dalam tu lah. Mindset kita waktu first class ni is very important because it will bring you like akan bawakan apa awak punya mindset untuk the whole process of your learning. Itu dia. Okay, so kita sambung semula. Tadi kita dah cover G, C, C kan? Okay, so next kita akan belajar yang Z, C, H, Z, C, S tu pula.
Z tu kita sebut sebagai Z, Z, Z. So dia macam Z, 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 Z. Macam bunyi lebah kan? Z, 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 Z. Haa, gitu. So itu adalah Z. CI kita sebut sebagai Z, Z, Z. Dia a bit light. Lidah awak tu dekat gigi. Macam C. Bukan C. Dia C. C. Contoh perkataan. Cai. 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 Contoh lagi. Cao. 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 Ca. Ca. Cu. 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 C-U kita sebut sebagai cu, bukannya cu. Okay? Cu. Next. S. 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 So, kita sebut semua tu. Z. S. S. Right? Okay. Next. Kita pergi kepada ZH. Macam mana sebut ZH? Dia macam J tapi ke dalam. Contoh, J, J, J. Lidah awak tu akan terlipat sikit. J, J, J. Ch, Ch. CH kita sebut sebagai Ch, Ch, Ch. Contoh ayat. Chi fan. Chi fan. Ni chi fan le ma? Chi. Okay, tadi kita cakap pasal chi kan? Chi. Contoh kataan chi fan. Ni chi fan le ma? Maksudnya, awak dah makan ke? Ni chi fan le ma? Okay. Dia macam, kalau ZH tu dia macam J tapi awak tebalkan. J. J, CH, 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 and then next, SH, SH, LAO SH, LAO SH, LAO SH, SHI, kita sebut SH, and then RI, macam nak sebut? RI, kita sebut sebagai R, R, dia macam R, R, tapi awak tak keluarkan, awak tak jelaskan dia punya E tu sangat, kita masukkan ke dalam. R, R. So, kita ulang lagi sekali. J, Ch, Sh, R. Kita ulang lagi sekali daripada G. Gen wo du, ni men kei gen wo du. G, G, Chi, Chi, Si, Si, Z, Z, C, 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 J, J, Ch, Ch, Sh, Sh, R, R. Okay, so tadi kita dah go through shengmu. Shengmu apa tadi? Yes, shengmu tu adalah initials. Okay, so sekarang kita akan pergi kepada yunmu. Yunmu. Okay. So, yunmu kat sini adalah simple finals. Kita faham sebagai huruf vokal, vowels kan? So, biasanya vowels kita A, E, I, O, U. Stop. Okay. A, E, I, O, U kan? Okay, so untuk Mandarin kita ada line sikit. Kita ada 6. Kita yang dia punya urutan ni adalah urutan yang kita kena ingat lah sebenarnya. Dia bukanlah A, E, I, O, U. Tapi dia adalah A, O, E, I, U. Dan lagi satu ni. Apa dia nanti kita akan sebutkan. Okay, yang ni kita sebut sama-sama ya. Woman Ichi tu. Ichi tu, a,
Okay, so itu adalah A, O, E, I, U. Next, yang satu lagi ni apa dia? Kalau ada U yang ada titik, dua titik ke atas tu, kita sebut seperti ini eh. I, I, I. Okay, so dia macam ni. Kalau kita boleh tuliskanlah dekat kertas lausia ni, lausia tuliskan sekejap. Perkataan contoh eh, cara nak sebut U tu, kita sebut macam ni. Kalau huruf I, U, I, U, kita nak sebut U, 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 okay. Kita sebut U ni cara perlahan, slow motion. Macam ni eh. I, U, I, U, I, okay, iu, iu. Okay, kita sebut sebagai, kalau kita perlahankan slow mo eh, kita sebut iu, iu, iu. Okay, yang tengah-tengah tu, dia daripada ni ke sini. Okay, yang tengah-tengah tu, iu, iu. Aku potong yang i tu. Okay, so ini cara nak sebut tadi, iu, iu. Kita sebut yang tengah-tengah dia, i, i. Okay, dia bukan u, dia i, i. Kau boleh practice banyak-banyak lah. It needs a lot of practices. Okay, next. Alright, so tadi apa perkataan huruf shengmu ji, qi, xi, ne, le. Okay, kita tengok diorang ni boleh gabungkan dengan yunmu yang mana. Okay, untuk ji, qi, xi, dia hanya boleh kawan dengan i, dengan yu sahaja. I dan U sahaja. Alright. Untuk kalau kita gabungkan J dengan U, G dengan U, kita sebut dia as G, G, G. So dia bukan Ju, tapi dia G. Sama juga kalau untuk C, Q, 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 Q. Shi, shi. Okay, so bila kita gabungkan G, Qi, Shi dengan Yu, kita tak perlu tulis dua titik dekat atas tu. Sebab apa tak perlu tulis? Sebab G, Qi, Shi memang tak boleh gabungkan dengan Yu kan? Okay, G, G. So kalau J, G, C, C, kita tulis dengan U, gabungkan dengan U. Kita tak payah nak tulis dia punya titik atas tu. So, kita, kita sebab kita tahu itu adalah U. So, sebutan dia adalah G, C, C, okay, U tu. Alright. So, next. Okay. So, next. Kalau kita gabungkan dengan huruf lain, boleh. Dia sebelah tu je yang kena U atau I sahaja. U atau I. So kalau J, U, A, N, kita sebut macam mana? Kita sebut sebagai Juan. Juan. Dia bukan Juan sebab dia U kan, bukan U kan. So dia Juan, Juan, Juan. Xuan, xuan, xuan. Okay,
So dia macam ni. Dia EA tu macam E sebutan dia. Tapi tulis memang A. Cuma sebutan macam N lah. Jen, Chen, Xuan, Jian, Qian, Xian. Okay. So JIAN kita sebut Jian, Jian, Qian, Xian. So lepas ni ingat contoh perkataan. Saya tulis satu contoh dekat sini.现在，现在，现在，OK，现在，所以就 bukan 现在，bukan 现在，A tu jangan jelaskan dia, kena N sikit. 现，现在，现在，OK，所以 jian，qian，qian，所以 ingat dalam kepala, ingat dalam kepala sekarang, ji, qi, xi hanya boleh berkawan, boleh bergabung dengan I dan U sahaja. Contoh JA, contoh perkataan JA. Ni tak wujud, tak wujud, tak ada dalam bahasa Cina, tak ada dalam pinyin, tak ada dalam Mandarin. Kalau nak sebut JA, macam mana nak sebut JA? Ejaan dia kita eja sebagai macam ni. JA. Ja, okay. So yang ni tiada, yang ni ada. Okay, so nampak kat sini. JA tak ada. JUAN ada. Juan. Tapi JA tak ada. Dia hanya ada ja. Okay, ja. So ingat dalam pagi sekarang. Right. Xia yi ge. Ne le. Okay, N dengan L. Ne le. Boleh berkawan dengan semua. Bolehlah, boleh. Kebanyakannya. Tapi dia juga boleh berkawan dengan y. Y. Hanya lima huruf ni sahaja yang boleh berkawan dengan y. Y. Dia boleh jadi j, c, sh, ni, li. Okay, dia boleh jadi tu. Contoh. Cara nak tulis dia. N, de, ne dengan y. Tulis. Ni, li, wajib tulis dua titik dekat atas tu. Macam ni. Macam ni. Okay. Kita boleh dekatkan sikit. Okay, jaga. Jaga ni, ni. Ni ni maksud dia adalah perempuan. So, ini dia punya simbol, dia punya hanzi bagi perempuan. Kalau perasan dekat toilet, public toilet, kadang-kadang dia ada nan, ni, lelaki, perempuan kan. So kat perempuan tu inilah hanzat dia. Ni. So ni kita kita kena tulis titik dia lah kat atas tu. Sebab ne, le boleh berkawan dengan u juga. Okay. Sama juga kalau lu. Kita tulis juga titik atas dia. Lu. Wajib tulis. Kalau tak tulis, lain maksud dia. Lain perkataan dia. Okay. Sebab selain u, ne, le juga boleh bergabung dengan huruf U. U kan. So dia boleh jadi nuli. Nu. Kan nuli. So N, kalau nampak N U tak ada titik, maksud dia adalah U. U. Nu. Li. Ataupun lu ko. Lu. Lu. Maksud lu. Lu tu maksud dia jalan. Lu. Lu ko. So kalau biasa eh? Lu. L U. Okay. L U dengan N U. So biasa kat situ. Nu, ni, lu, li. So kena ingat, kena ingat bila tulis ne, le dengan u, tuliskan titik atas tu. Boleh? Boleh faham? Okay, so sekarang kita akan beralih ke next slide. Kita akan bercakap tentang tujuh beradik ni. Okay, ingat tujuh beradik ni. Z, c, s, z, c,
Ch-sh-r. Ingat tujuh-tujuh beradik ni kenapa? Okey, sebab dia macam lain sikit daripada sengmu-sengmu yang lain. Kenapa? Okey, mari kita tengok. Okey, dia sebutan dia, sebutan I, sebutan E, dia berbeza dengan English or Malay lah. So, sebutan E dia macam E. Contoh ZI kita sebut Z, Z, C, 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 J, J, Ch, Ch, Sh, Sh, R, R. Okay. So, ini adalah list yang kita boleh gabungkan dengan yunmu. Okay. Yang tadi tu kita dah sebut kan, z, c, s kan. Okay, next kita try sebut yang lain pun yang dekat rumah tu yang tengah tengok video ni boleh untuk try sebut sendiri walaupun Lausha tak dengar suara awak. Tapi kita boleh cubalah sebabnya practice makes perfect orang kata. Pronunciation tu boleh dibentuk, boleh lah, boleh kita nak sebut dengan baik kalau kita practice banyak-banyak. Okay. Zu, zu, tu, tu, su, su. So beza zu, tu, su dengan ju, ju, chu, chu, shu, shu. Okay. Kalau zi, ci, si ni dia punya sebutan light sikit. Macam zu, tu, su kan, beza dengan yang ada h, zu, chu, shu. Okay, next ze, ze, ce, ce, se, se. And next zhe, zhe, che, che, she, she. Dia macam dia bukanlah macam sh sangat, bukan sh, bukan se, bukan. Dia macam awak punya i tu awak sebut tapi awak jangan ketapkan gigi. Macam maksudnya sh, sh, jarakkan sikit gigi. Jo, jo, cho, cho, sh, sh. Macam belakang dia tu macam ada A kan? E-A macam tu. Contoh lagi sekali, dengar Lausha sebut and then try. Z, Z. Lausha tak sebut Z. Lausha tak sebut macam tu kan? Tak sebut Z, C, S. Tak sebut macam tu. Tapi dia Z, C, S. Awak punya gigi tu jarakkan. Jangan ketak. Try yang tu. And then next. Z, za, ca, ca, sa, sa, ja, ja, cha, cha, sha, sha. Alright. So, ini Lausha sediakan untuk awak practice banyak-banyak dekat rumah, dekat bilik, dengan kawan-kawan. So boleh supaya lidah awak tu biasa untuk sebut. Biasakan lidah kita untuk sebut perkataan ni lah. Okay, so perkataan-perkataan ni dia tak boleh bergabung dengan O saja. Kalau letak O saja tak boleh. Contoh Z O, Z dengan O tak boleh, tak boleh jalan. Z O mesti ada lagi satu huruf dekat belakang tu. Contoh zou, kui, zou, z, o, u, zou, zou. Sama juga zhe, kalau gabung dengan o sahaja tak boleh. Dia mesti ada yunmu yang yunmu lain yang kat belakang tu. Contoh zhou, zhou, chou, chou, shou, shou. Shou tu maksudnya tangan, shou, shou. Shouji, shouji, handphone, shouji. Okay, so dia mesti ejaan z, o,
U, J, O, U. Dia ada belakang dia. Alright. So ini adalah phonetics table for Mandarin Chinese Pinyin lah. So ini list perkataan yang wujud dalam bahasa Cina ni. Banyak. Okay. Cara awak nak tengok adalah, okay, yang atas ni adalah yunmu. Yunmu dia, atas yunmu. Yang tepi kiri ni adalah shengmu. Shengmu. Alright. So awak boleh tengok Buo dengan a ada. Kata ada. Pa. Dia boleh jadi buo. Okay. B. Buo dengan e ada ke? Meiyo. Meiyo. Na wujud. Jaga put sunzai lah. Maksudnya tak wujud lah perkataan be saja tak wujud. Bai. Kei. Bei. Kei. Bao. Kei. Bo. Bo. Wujud ke? Meiyo. So dia tak tulis kat situ. So awak tengok mana yang kosong-kosong tu maksudnya perkataan tu tidak wujud. Tidak wujud. Contoh awak nak eja. Lao shi. Lao shi. Ejaan lao shi macam mana? Okay, kita tengok yang dekat le. Ada la, lo, le, lai, lei, lao, lao shi. Kadang-kadang ada student ramai yang akan tulis lao shi ejaan dia L-A-U-S-H-E. Lao shi. Lao shi. Macam ejaan bahasa Melayu, bahasa Inggeris kan? Okay. Sekarang ni, ubah fikiran awak. Kalau awak dengar perkataan yang au, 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 dia bukan A-U dah. Dia A-O. Ingat perkataan lao shi. Lao shi. Lao, lao, lao. Kalau ada au, au, au tu memang dia A-O sahaja. Bukannya A-U. Okay, jangan salah sebut. So ni awak boleh refer lah, boleh refer from time to time perkataan apa yang wujud dalam bahasa Cina ni. So nanti contoh awak nak ingat ejaan kan, awak boleh tengok balik. Contoh ejaan N-A-U ada ke? N-A-U. Tengok balik N-A-U ada ke? Meiyo. Nah, tak boleh lah, kira salah lah. N-A-O ada? Now. Now. Now tu maksud dia re now, bising. Bising. Now. Okay. Alright. So, ini dekat kelas DCD2B, DEC2A. Laoshi dah terangkan sampai yunmu hari tu kan. So, sekarang kita tak sempat nak masuk pasal shengtiao. So, hari ni kita akan masuk shengtiao untuk kelas DIA1D. This is new for you lah. Daripada awal slide sampai dah sekarang. Okay. So, Laoshi harap awak boleh dapat ilmu tu lah. Kalau rasa tak faham, awak boleh datang jumpa Laoshi anytime. Laoshi ada dekat college, awak pun ada dekat college. So senang. Yang diisi 2A, boleh nak contact Laoshi through Telegram or WhatsApp or call. Okay? Right. Shengtiao. So ini adalah komponen ketiga dalam bahasa Cina, dalam Pinyin World. Shengtiao. So kita ada sege. 我们有四个 shengtiao. We have four tones. 第一个, 我们叫 医生, 医生, 医, maksud satu. 第一个, 第一个 声调, tones yang pertama, 医生, 医生. Contoh, perkataan ma kan? Okay, saya tulis sekejap. Ini adalah perkataan basic lah. Ma. Ma, ma, okay. Awak boleh buat gesture tangan. A, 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 okay. Alright. Tiarga, tiarga, nombor dua, yang kedua, tones yang kedua. Second tone. 我们叫二声, 二声. Contoh, tadi a kan? Ni, dia naik sikit. A. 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 Dia naik sikit. Contoh. Ma. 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 Dia naik. Awak gesture tangan naik. Ma. Ma. Alright. Tisangga.
Sanseng, the third tone. Kita turun dan naik. Macam mana tu? Okay, A lagi. Tadi A, yang tu second A. Next A, A. Awak tekan sikit dekat tekak ni. A, A. Contoh. Tiga. Ma, ma, ma. Okay, so dia A. Kena tekan sikit. Dia tak jadi. Ma, ma. Dia tak jadi lah. Contoh, how, how, ni how, ni how. Tekan eh kat sini. Okay, tiga. Woman jiao, si sheng, si sheng. Okay, si sheng ni. Yang first tadi, A, A, A. Si sheng dia ke bawah. A, A. Contoh. Akan jadi ma, ma, ma. Okay, so kita review balik, kita sebut balik perkataan-perkataan ni guna i, r, san, si, sheng. Okay, tiga. Ma, ma, ma. Di二个，第二声 ma, ma, ma. 三, ma, ma, ma. 四, ma, ma, ma. Okay, dapat, dapat tak? So sentiau ni barulah, baru untuk kita yang dalam bahasa kita tak ada sentiau, tak ada tones. So yang ni, pembaruan ni harapnya boleh awak terima dan kita belajarlah. Proses belajar ni dia akan ada payah dia, susah dia. Tapi kalau awak nak belajar, senang je sebenarnya. Okey, contoh kan. Contoh perkataan senzai tadi tu, Lasha letakkan sentiau. Ni sentiau yang ke? Tui, si sheng, si sheng. So, xian zai, xian zai, xian zai. Ha, nampak tak dia macam tegas. Xian zai, xian zai. Contoh lagi yang kat sini. Cakap. Tone kedua, naik atas. Shi tang, shi tang, shi tang, shi tang. Okay. Contoh lagi yang kat sini. Cega. Ni perempuan tadi kan? Tapi dia ti, ti san sheng. Tetap ti san sheng. So, kita sebut ni, ni, ni. Okay. Ni. Cega. Lü, lü, lü. So, itu adalah sheng tiao. So, sekarang kita dah belajar sheng mu, yun mu, sheng tiao. So, inilah tiga komponen yang merangkumi pinyin. Alright. So, ni yang tadi Lao Shi punya contoh tadi. Ma, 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 ma. Nampak tak perbezaan tones menunjukkan maksud yang berbeza. Dan walaupun kita tengok dia punya pinyin, ejaan pinyin dia sama, tapi disebabkan dia punya tones dan hanzi dia lain, so maksud dia lain. Contoh ma yang ke atas ni, ma yang satu, ma, ti isheng, ma, mama, ma, ibu, mama. Kalau ma, ma, maksud dia fiber, ataupun ada satu lagi maksud dia ma, mamu. Ma tu macam kebas, kebas ni, ma. Ataupun ti san sheng dia
ke bawah dan dia naik atas kan. Ma, ma, ma. Maksud dia horse, kuda. Ha, so bila awak sebut mama kan? Mama, mama. Tadilah mama, mama. Macam kuda, kuda. Ha, lain ya. Maksud dia ataupun ma, ma. Maksud dia curse. Kita kalau kita marah orang kan, kadang-kadang ada orang sampai mencarut ke curse orang lah. So dia akan, oh ma ni saya curse awak, contoh. Tapi ma, ma tu maksudnya marah lah, marah. Ataupun ma, ma, okay, ada dia lagi satu. Dia macam neutral. Kita panggil dia qing sheng. Okay, qing sheng. Qing sheng ni tak, dia certain cases je lah. Okay. Tadi kita ada ti, ti sheng, ti er sheng, ti san sheng, ti si sheng. Okay, sekarang kita ada qing sheng. Qing sheng, qing sheng ni maksudnya neutral, neutral. So biasanya atas dia tak payah letak tones. So kalau tak ada tones, kita just macam ma, ma. Ni yang macam contoh kita sebut kan, ni hao ma, ni hao ma, ni hao ma. So ma tu tak ada pun nak kata ma ke ma, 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 tak ada. Dia ma, ma, contoh. Sikit je. Alright, so ini adalah list perkataan yang Lao Shi sediakan untuk awak practice. Let's practice this. Okay, so kat sini Lao Shi dah sediakan numbers of pinyin. Perkataan yang Lao Shi rasa kita boleh practice lah untuk kita biasakan lidah kita. Kena biasakan lidah awak jadi Cina lepas ni. So ada perkataan-perkataan ni, macam mana Lao Shi nak dengar awak sebut. Lao Shi nak bagi ni sebagai satu zuoye. Kita kata zuoye. Ini adalah your homework. Zuoye ni kita panggil homework. Okay. So Lao Shi nak dengar seorang-seorang sebut perkataan-perkataan ni. Macam contoh, pao, pang, tai, tie, tau. Ada perkataan yang ada shengtiao. So, kena sebut ikut shengtiao dia. Ada perkataan yang tak ada shengtiao. Macam lao, mang, tai, pang. Itu yang biasa je lah. Sebut macam biasa je lah. Tapi ada perkataan yang ada shengtiao tu, kena sebut dengan shengtiao yang betul. Bagaimana caranya? Kita ada grup Telegram kan, so seorang-seorang boleh record suara awak dalam Telegram tu, and then hantar kat dalam grup. Lao Shi akan dengar seorang-seorang punya sebutan. Maybe awak akan rasa malu sebab lah Lao Shi dalam grup kan ada kawan-kawan lain, malulah saya dengar suara kawan-kawan dengar suara saya. Kalau awak cakap dekat dalam kelas pun, kawan-kawan lain dengar juga suara kan? So, sama je lah. Kita belajar ni jangan malu. Jangan malu, jangan segan. Okay? So, bila Lao Shi nak benda ni? Let's say, kalau kelas DIA 1D, kita akan jumpa. Hari Sabtu. Ataupun hari Sabtu ke? Sekejap, Lao Shi fikir. Hari Sabtu lah. Hari Sabtu sebelum pukul 12:30 hari. Ingat tu? Hari Sabtu, Sing Chi Liu. Hari Sabtu sebelum pukul 12:30 hari, Lao Shi nak semua orang dah submit dah voice note tu dekat Lao Shi. Ataupun awak dah recorder and then awak submit. Awak upload dekat dalam group tu. Pun senang sebab kalau voice note awak kena stay kan, macam lama kan nak sebut kan. So awak record siap-siap dulu, lepas tu share dekat dalam group Telegram kita. Boleh? Boleh ke? InsyaAllah boleh. Lao Shi yakin awak boleh. Hari Sabtu sebelum pukul 12:30 hari. Kalau ada yang tak siap lagi, Lao Shi akan panggil panjang dia. Panjang? Awak tahu kan panjang? Ada kelas yang tak tahu apa itu panjang.
Sebab Lausha tak pernah cakap dalam kelas. Ada satu kelas yang Lausha pernah cakap rasanya. Panjang, nombor 2 panjang. Panjang tu adalah class rep. Class rep masing-masing. Okay. So, waktu awak record tu, boleh tak record bagi tahu nama sekali? Lausha ni hao, wo jiao Aina. Nama saya Aina. Oh, lupa. Lausha akan bagi tahu macam mana nak sebut pengenalan eh. Okey. Contoh eh. Lausha ni hao. Wo jiao. Okey. Ini pengenalan. Lausha nak dengar seorang-seorang sebut dalam video dalam audio dia nanti. Lausha ni hao. Lausha, hello. Wo jiao, nama saya. Wo jiao, contoh. Wo jiao Aina. Wo jiao Ahmad. Okey, lepas tu teruskan dengan sebut pau, pang, tai, tie, tau. Right? Boleh? Boleh? Okey, Lausha rasa tak ada masalah untuk awak ingat kerja rumah ni, awak ingat zoyek ni sebab dah record. Awak kalau lupa, awak boleh tengok balik apa yang Lausha cakap kan. Okay, so Lausha harapkan kerjasama daripada semua orang. Walaupun kita belajar online macam ni, tak jumpa depan-depan. Saya tak tahu sambil awak tengok video ni, awak terbaring ke, awak tengah makan ke, awak tengah minum ke, ataupun awak tengah kupas bawang tolong mak ke dekat dapur. Harapnya semua orang boleh fokus lah time belajar. InsyaAllah boleh fokus. Dan apa-apa kerja rumah, zoyek yang Lausha bagi, yang lecturer lain bagi, awak boleh buat dengan baik. Okay. Okay, so ini adalah tambahan bonus je untuk every slide Lausha lah. Dia ada bonus-bonus dia yang Lausha nak perkenalkan kepada anda semua. So, ini adalah peta Zhongguo, peta China. Kalau perasan, China ni kan tanah besar China kan. So, memang dia sangat besar sebenarnya. Dan dia ada banyak sangat daerah, banyak sangat bandar. So, yang famous lah, yang famous kita akan tahu first adalah Beijing. So, Beijing kat sini. Bei maksud dia north, utara. So, sebab tu Beijing dekat atas lah. Beijing. And dia ada satu tempat nama Nanjing. Nanjing. Bukan Nanjing, itu Nanjing. Nan, Bei, utara, north. Nan, south, selatan. So, Nanjing adalah bandar yang dekat selatan. And then, dia ada Shanghai. Shanghai dekat tepi laut sebenarnya. Dia ada Hong Kong. Nampak tak yang dia highlightkan tu? Dia boldkan tu. Bandar-bandar yang famous lah. Guilin. Guilin ni dekat Guangzhou. Okay. Biasa tak dengar orang Malaysia sebut Guangzhou. Guangzhou kan? Okay. Sebenarnya ejaan dia. Okay. Ni Lausha nak betulkan. Semua orang sebab kita belajar bahasa Cina kan. So kita belajar sebutan dia kan. So sebutan yang biasa kita dengar tu kadang-kadang ada yang tidak betul. So bila kita dah belajar bahasa Cina ni, boleh betul-betulkanlah sebutan yang biasa kita dengar tu. Contoh macam Guangzhou. Orang Malaysia selalu sebut Guangzhou. Guangzhou kan sebenarnya ejaan dia, sebutan dia adalah Guangzhou. Guangzhou. So Guilin ni dekat Guangzhou lah, dekat area Guangzhou. And then kita ada Chengdu. Chengdu ni dekat Hunan. Hunan. Awak nampak tak Wuhan kat situ kan? Wuhan ni famous sebab COVID-19 kan? Sebenarnya Wuhan ni adalah satu bandar yang sangat cantik. Tapi itulah bila dah jadi macam tu, orang macam dah takut nak pergi ke China, takut nak pergi ke Wuhan. Sebenarnya China ni banyak-banyak tempat yang cantik. Bak kata orang China, nak pergi ke seluruh dunia, pergi ke China je. Sebab rasanya semua tempat yang ada dekat seluruh dunia ni ada dekat China tu. Contoh awak nak pergi ke gunung yang bersalji sepanjang tahun, ada dekat sana.
ataupun awak nak pergi ke padang pasir yang dekat negara Mesir tu, ada juga dekat China. So nampaklah dia punya tempat tu sangat menarik dan unik sebenarnya. Dan kita ada Lhasa. Lhasa ni Tibet, dekat area Tibet. Biasa kan kita dengar Tibet, air Tibet tu dia sangat jernih, bersih, mahal kan. So Tibet lah kat sini, dekat China ni. Dan ada Xinjiang. Xinjiang ni tempat yang kalau awak tahu tentang sejarah Xinjiang, tentang orang Islam di sana, bagaimana orang Islam di sana. Siapa yang tahu, tahulah. Siapa yang tak tahu tu boleh search pasal Xinjiang ni. Saya tak pasti, banyak je dekat Google, dekat YouTube, banyak je yang menceritakan tentang Xinjiang. Menarik, awak boleh search tentang benda ni. Okay, so ni Laoshi just nak ceritakan lah tentang Zhongguo. Inilah Zhongguo, inilah tempat Laoshi belajar bahasa Cina sebenarnya. Laoshi tak pernah cakap dekat dalam kelas kan. So inilah dia, Laoshi belajar di Beijing, di Beijing Foreign Studies University, dekat Beijing selama 5 tahun. So dalam masa 5 tahun tu, Laoshi pun pernah pergi ke tempat-tempat yang Laoshi cakap tadi tu, sebahagiannya lah, macam Shanghai, Xi'an, Chengdu, lagi Laoshi pergi ke Zhangjiajie, Changsha, banyaklah, banyak tempat yang kita pergi untuk belajar communicate dengan orang tempatan, dengan native speaker. Sebab bila kita belajar bahasa ni, sebenarnya environment kita sangat membantu kita untuk belajar dengan lebih baik. Bila belajar dekat China, dia macam kita belajar, awak terpaksa, awak kena juga, nak tak nak awak kena juga tahu cakap. Sebab awak keluar, awak nak kena beli barang, mestilah kena berkomunikasi dalam bahasa Cina kan. So nak tak nak awak kena belajar, kena faham, kena pandai bahasa tu juga. Macam dekat Malaysia ni, kita ada satu kekurangannya adalah environment kita, surrounding kita, orang yang tidak bercakap bahasa Cina. So macam mana kita nak improve dalam bahasa ni? Macam kita nak belajar dengan cepat benda ni kan? Kita sendiri yang kena create environment tu. So kalau awak yang berada di college, boleh nak bercakap dengan kawan lain dalam bahasa Cina ni. Macam contoh jumpa kawan tiba-tiba je kan, ni hao, benda tu awak kena biasakan, kena membudayakan benda tu. Sebab sekeliling kita cakap bahasa Melayu, cakap bahasa Inggeris. So awak nak cakap bahasa Cina ni, awak yang kena mulakan sendiri. Yang dekat rumah, cara dia, saya pernah cakap dekat dalam kelas malam, sama ada awak ialah berkomunikasi dengan family, kalau ada family yang pandai bahasa Cina kan. So boleh nak komunikasi dengan dia, nak belajar. Ataupun medium awak nak belajar adalah tengok drama ke, tengok movie kan, dengar lagu, tengok variety show. Awak kena biasakan pendengaran awak dengan bahasa Cina. And then awak boleh nak ajuk diorang cakap. My mate kan. Awak boleh nak ajuk diorang cakap. And then benda tu akan seran, akan naturally awak akan terbiasa untuk sebut. Itulah dia. So effort daripada kita sangat penting lah sebenarnya. Jangan ingat apa yang ada dalam kelas ni cukup dah untuk awak cakap bahasa Cina di luar sana, ataupun untuk awak dalam exam tu nanti, survive dalam exam. Tidak semudah itu. Sebenarnya effort daripada kita di luar kelas lagi banyak sebenarnya. Kalau nak kata face to face time, kelas sikit, 3 jam je. Tapi zesi awak punya self-learning time sangat banyak. Awak kena sentiasa practice lah. Dan sentiasa ada hati untuk belajar tu. Kalau awak rasa benda ni susah, dia akan susah. Dia akan susah lah. Dan susah untuk awak ubah mindset awak tu nanti. Daripada sekarang, jangan ingat bahasa Cina ni susah. Benda ni hanyalah adalah satu peluang untuk awak belajar bahasa ni. Peluang untuk awak macam kenal dunia luar. Dan kenal culture orang lain, negara lain.
Dan daripada bahasa tu saya awak boleh nak kenal values-values yang ada lah dalam tu. Banyak-banyak sebenarnya nak cakap. Tapi itulah yang terlintas dalam hati saya sekarang ni lah, nak keluarkan. So, every bahasa ada keistimewaan dia. Dan saya harap awak boleh rasa lah benda tu. InsyaAllah nanti. Okay, next. Okay, next ni adalah penutup lah. Penutup bagi TIKA, bab satu ni kan. Kiranya pengenalan, introduction ni. So, Lausia akan ajar sedikit. Jiben, wen hou yu. Maksud dia, basic greetings dalam bahasa Cina ni. Kita dah tahu ni hao, kita tahu xie xie, apa lagi? So, kita akan go through sekarang. First, kalau orang nak salam kan? Okay. Ni hao, ni hao. Sebut ni hao. So, kalau orang sebut ni hao, awak pun akan sebut ni hao juga. Kalau ni hao ni maksudnya hello. Ni hao, ni hao. Kalau orang tanya awak ni hao ma? Ni hao ma? Kalau ada ma kat belakang tu, maksudnya ada satu soalan. Dia tengah tanya awak, apa khabar? So, awak akan jawab, wo hen hao. Wo hen hao. Benda ni kita akan belajar tapi lah saya just go through lah hari ni. Ni hao, ni hao. Okay, xie xie. Xie xie. Kita biasa sebut xie xie. Bu ke qi. Bu ke qi. Okay. Xie xie ni bukan xie xie dah. Bukan xie xie. Xie xie. Xie xie. Awak dah belajar pinyin kan? Awak dah belajar si macam mana nak sebut X tu. Xie xie. Xie xie. So, you're welcome. Kita sebut bu ke qi. Bu ke qi. Okay. Bu ke qi. Bukan bu ke qi. Bu ke qi. Bu ke qi. Xia yi ge. Sorry, sorry. 对不起, 对不起, 对不起. So, nak cakap, it's okay, no problem, it's okay. 没关系, 没关系, 没关系. 对不起, 没关系. 谢谢, 不客气. Ingat tu eh? Bye-bye. 再见. 再见. Kalau orang sebut bye-bye, 再见. Kita pun akan sebut 再见. 再见. Okay, so apa tadi jiben wen hou yu yang pertama? 你好. 你好. 谢谢. 谢谢. 不客气. 不客气. 对不起. 对不起. 没关系，没关系. 再见，再见. Right? So, Lao Shi harap untuk next class, awak boleh ingat Ji Ben Wen Hou Yu ni, basic greetings ni. So, bila Lao Shi kata xie xie, so awak boleh sebut, oh, bukeci Lao Shi. Ataupun awak nak sebut, Lao Shi minta maaf, saya tak boleh nak online contoh-contoh sekarang. Oh, Lao Shi terpuji, saya tak boleh nak online sekarang. Contoh. Perkataan yang kita dah belajar dalam bahasa Cina, cuba gunakan, cuba praktikkan dalam perbualan awak seharian. Okay. Alright, so siakalah. Sia-sia taja. Sudah habis dah kelas kita. Nanti kita akan berjumpa dalam video yang seterusnya. Pada kelas DIA1D, kita akan berjumpa dalam kelas nanti untuk DEC2A dan DCD2B. Kita berjumpa dalam online sahajalah. Itu sahaja yang termampu setakat ni. Okay, so berjumpa lagi untuk next video. Bye-bye. Zaijian, zaijian tajah. Sia-sia.